أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله والصحب أجمعين وبعد وقال الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا صدق الله العظيم yang dimuliakan pengusir madis Pengusir masjid tu Gontok Nasik dan juga Alidatang kuasa Muslimin dan Muslimat pada tetamu Allah yang dirahmati sekalian Alhamdulillah pada malam ini Sempena menyambut Ambang kemerdekaan Yang menjadi kebiasaan kita menyambutnya Setiap 31 Ogos Dan kali ini atau tahun ini Merupakan kali yang ke-65 Kita menyambut Kemerdekaan Kita bersyukur atas nikmat kurniaan ini dan kita juga cuba memenuhinya dengan pelbagai aktiviti, program seperti yang disebut oleh pengusi tadi termasuk solat hajat perdana termasuk esok hari yang akan ada sambutan besar-besaran di seluruh negara negeri dan negara kita maka Alhamdulillah supaya kita mengenangkan satu nikmat yang besar itu nikmat kemerdekaan Namun kita ingin memahami maksud kemerdekaan yang sebenar dan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita. Apakah yang dimaksudkan dengan kemerdekaan mengikut acuan Islam? kerana kita tahu bila Allah Taala menyebut dalam al-Quran sibratullah wa man ahsanu minallahi sibra wa nahnu lahu abidun ini adalah acuan Allah apakah ada yang lebih baik daripada acuan Allah dan kami senantiasa menundukkan diri kami beribadat kepada Allah bila kita sebut kemerdekaan bererti sebelum itu ada penjajahan penjajahan atau disebut sebagai al-istiamar dalam bahasa Arab memberi maksud penguasaan dan juga memberi maksud penghinaan dan juga memberi maksud merampas hak yang kita punyai dan juga memberi maksud kita dibentuk oleh mereka mengikut apa yang mereka kehendaki secara ilmunya, budayanya, cara hidup kita, sistem perundangan dan lain-lain menjadikan kita tidak bebas untuk melakukan apa yang kita kehendaki berdasarkan kepada apa yang kita ingin lakukan dengan kefahaman agama kita dengan dorongan ataupun kehendak budaya kita maka kita namakan ia sebagai penjajahan dalam maksud mudah bila sebut jajah artinya seorang menceroboh hak orang lain dalam bahasa mudah dan kita tahu beza istilah penjajahan dalam Islam dengan masyarakat bukan Islam atau orang kafir Islam bila menguasai suatu negara atau benua kita tidak namakan penjajahan atau disebut al-isti'mara kita namakan sebagai al-futuhat pembukaan umpama orang felda buka tanah dimakmurkan dengan segala tanam-tanaman diberi pendapatan pada penduduknya diberi kesenangan dan kebebasan sebab itu perbezaan al-futuhat al islamiyah dengan al-istimarat al-gharbiah. Pembukaan negara-negara oleh Islam dengan penjajahan yang dilakukan oleh barat. Kalau pembukaan negara Islam memberi maksud Islam tidak pernah merampas hak kekayaan negara tersebut. Islam masuk ke Mesir, menimpahkan segala rezeki, kekayaan di bumi Mesir. Islam masuk ke Afrika melimpahkan segala kemewahan kekayaan di bumi Afrika lahir universiti-universiti terkenal lahir budaya-budaya yang begitu mulia dan sebagainya tapi bila penjajahan dimasuk satu negara memberi maksud dia mengambil kekayaan tidak pernah penjajah tidak mengambil kekayaan negara yang dijajahnya dia masuk Malaysia dia ambil segala kekayaan negara Malaysia emasnya, timahnya, besinya, apa sahaja yang berupa kekayaan. Termasuk diambil kitab-kitab, buku-bukunya, ilmunya. Ia bukan memberi ilmu, dia mengambil ilmu. Sehingga kitab-kitab umat Islam berada dalam perpustakaan negara barat. Dek penjajahan. Tetapi bila umat Islam masuk ke sebuah negara, dia beri ilmunya, dia beri kitabnya, dia beri kekayaannya. Maka berubah. Bila Inggeris masuk di India. Sasaran Inggeris ialah Taj Mahal. Taj Mahal yang indah yang diliputi dengan ribuan batu permata. Dicungkilnya, diambil. Dia bawa balik ke England. Menjadi milik Ratu England. Dan diganti permata-permata tadi dengan kaca. Sehingga tajmah tidak lagi indah dilihat Dibuang Diambil Dirampas kekayaan Begitu mereka lakukan Di setiap negara yang mereka jajah Sedangkan Islam Bila dibuka satu negara diberi kekayaan Islam masuk ke Melaka Melaka menjadi bertambah hebat Pelabuhan yang menjadi pelabuhan makin sibuk Sehingga menjadi kedengkian Bangsa Eropah waktu itu Eropah menganggap ada tiga nadi utama umat Islam. Mesir atau Kahirah, nadi kekuatan tentera. Mekah, nadi kekuatan rohani. Melaka, nadi kekuatan ekonomi. Lalu mereka berusaha untuk menghancurkan semuanya. Tapi pertama mereka perlu hancurkan nadi ekonomi, yang Melaka. Maka mereka serang Melaka. Pada tahun 915 Hijriah. Atau dalam tahun Masihi 1510. Mengambil masa dua tahun untuk menang. Menang kerana berlaku perpecahan umat Islam. Kerana kedengkian sama umat Islam. Akhirnya pada tahun 1917 Hijriah. Ataupun pada tahun 1511. Melaka jatuh. Pada tahun 1920. Pada tahun 1920 Hijriah. Mereka menyambut tahlih kesyukuran besar-besaran di Eropah dan kejatuhan Melaka. Dan mereka berharap sesudah jatuhnya Melaka, akan jatuhnya Kahirah Mesir. Dan akan tertawanya Mekah. Begitu sejarah penjajahan. Tetapi umat Islam, yang kita sebut Futuhat Al-Islamiyah, bila buka satu negara, tidak lain, tidak bukan, melainkan bagi memakmurkan negara tersebut dengan kekayaan, kemewahan, memakmurkan negara tersebut dengan ilmu pengetahuan setiap negara yang umat Islam masuk maka terbina universiti Islam masuk di Bukhara maka terbina universiti Bukhara antara universiti tertua di dunia Islam masuk di Mesir di Tunisia di Algeria di Maroko maka terbina universiti-universiti terkemuka di dunia maka inilah dia beza penjajahan orang kafir dengan pembukaan negara Islam. Baik bila kita melihat penjajahan ia memberi maksud penghinaan. Sebab itu saya mulakan tadi dengan membaca surah Isra. Pada ayat yang ke-70. Bila Allah menyatakan walaqad karramna bani adam. Sesungguhnya Allah Taala telah memuliakan, kami telah memuliakan seluruh anak Adam atau manusia. Wahamalnahum fil barri wal Dan kami mudahkan kehidupan mereka di darat dan di lautan. Kami mudahkan kehidupan mereka. Warazaknahum minat tayyibat. Dan kami rezekikan kepada mereka dengan rezeki yang baik. Wafadzalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Dan kami sentiasa memberi kelebihan kepada manusia. Atas segala makhluk yang lain dengan kelebihan yang banyak asas kepada penafsiran ayat ini bila Allah mengatakan kami mau memuliakan anak Adam berarti dalam Islam tidak boleh kita menghina mana-mana manusia satu kalam yang mahsyur, bila dilihat adanya penindasan kepada orang-orang yang level bawahan ucapan yang masyur bila Umar Al-Khattab menyebut mata istabattumun nas walaqad ummahatuhum ahrara sejak bila kamu perhambakan orang sedangkan ibu-ibu mereka melahirkan mereka merdeka ungkapan yang menunjukkan Islam meletakkan asas untuk memuliakan semua manusia kerana itu tidak disebut penjajahan dalam Islam. Dan kerana Islam bukan hendak menghina manusia. Tapi memuliakannya kita dengar ucapan Rubai bin Amir kepada Panglima Rostam waktu umat Islam berperang dengan Parsi pada tahun 15 Hijriah dia pimpinan Sa'ab bin Abi Waqas apa kata beliau Allahu bita'afana linukhija man min ibadatil ibad ila ibadatillah wa min dhikid dunya ila si'atid dunya wal akhirah wa min jawli adyan ila adli islam Allah menghantar kami untuk menyelamatkan manusia daripada perhambaan sesama manusia kepada perhambaan Allah kepada Allah daripada kesempitan dunia kepada keluasan dunia dan akhirat daripada kezaliman atas nama agama kepada keadilan Islam Arti Islam meletak asas memuliakan manusia memuliakan dan memudahkan urusan mereka di mana pun mereka berada di darat, di lautan dan memudahkan urusan rezeki ketika umat Islam memerintah bumi Sepanyol terujuk negara Andalusia dengan berbagai giliran kerajaan-kerajaan Islam yang memerintah ada sekelompok Kristian namanya Mozarab dan kelompok Yahudi yang mendiami Andalusia mereka mendapat hak bekerja dan mencari rezeki. Sehingga mereka menguasai bidang utama seperti farmasi dan perubatan. Maka umat Islam tidak ada masalah. Bila orang kafir menguasai ekonomi orang Islam tak ada masalah, silakan, tak ada masalah. Bagaimana kamu tak menipu, kamu tak mengambil hak orang, tak menzalimi. Diberi ruang. Sehingga mereka menguasai bidang-bidang utama. Tanpa kerajaan waktu itu tidak membenci mereka dengan penguasaan yang mereka dapat. Ya kan itu usaha mereka. Bukan kita lihat bagaimana dalam mana-mana negara Islam. Minoriti Muslim, mari, minoriti orang Muslimin, orang bukan Islam. Dia berhak hak bebas berdagang. Bebas mencari rezeki. Bukan mereka tidak dipertanggungjawabkan untuk berperang pertahankan negara. Cukup mereka membayar jizyah. Dan umat Islam yang memprotek mereka Carilah rezeki Kami protek kamu Kalau ada peperangan kami pertahankan Cukup kamu bayar jizyah sebagai satu tanggungjawab kecil Dalam membiayai pasukan tentera umat Islam Siapa macam tu orang Islam Jaga bukan Islam Sebab tidak pertaruhkan nyawa mereka dalam peperangan kalau mereka nak berperang sendiri, itu secara sukarela mereka. Bukan dengan perintah Negara Islam tidak boleh perintah orang bukan kafir untuk berperang bagi pihak negara Islam. Tak boleh paksa, cukup mereka bayar jizyah. Allah illa melainkan bila negara Islam diceroboh, itu hal lain. Itu menjadi tanggungjawab setiap rakyat. Tapi untuk pergi berperang, mereka orang kafir tidak pernah diperintahkan untuk melakukannya. Bahkan negara Islam berkewajiban menjaga negara bukan Islam yang membayar jizyah. Kalau mereka tidak mampu mempertahankan, mereka kena pulang balik jizyah tadi. Pulangkan balik jizyah. Sejauh menunjukkan ketika mana kerajaan Islam merasa tidak mampu untuk mempertahankan negara-negara bukan Islam yang di bawah naungan Islam, maka dipulangkan balik jizyah. Kau pertahankan sendiri. Lihat bagaimana Allah mengajar kita menghormati manusia. Tapi penjajahan menjadikan kita hina bila kita lihat siri-siri peperangan baik perang dunia pertama kedua peperangan-peperangan kecil yang lain setiap kali itu berlakunya penghinaan kepada setiap umat manusia pembunuhan tanpa kawalan merampas harta benda dengan melampau pengusiran besar-besaran tuan-tuan tahu -tuan, bila Ratu Isabella gabungan dengan Raja Ferdinand berjaya mengalahkan bumi Andalusia apa yang dilakukan membakar hidup umat Islam 2000 orang dan satu masa ketika mereka sudah pun menyerah kalah dan aku dengan kekuasaan penjajahan tersebut apa yang dibuat dibakar hidup-hidup 2000 orang disumbat dalam penjara tanpa sebarang tuduhan direka tuduhan untuk sabitkan kesalahan dihalau keluar dari negara dan dirampas harta Sehingga umat Islam meninggalkan bumi Spanyol secara besar-besaran. Dan itu tujuan mereka. Supaya Spanyol tidak pernah tercatat sebagai negara yang pernah dikuasai oleh orang Islam. Mereka lakukan. Bahkan undang-undang tentang kebebasan agama mula dilakukan pada tahun 1990. Paling terkemudian dalam sejarah negara-negara Eropah. 1990 baru lagi. Baru diberi kebebasan beragama. Tetapi ketika orang Islam masuk negara bukan Islam Mereka tidak pernah menghalau penduduk negara itu keluar Tidak pernah Bahkan mereka boleh hidup aman Tidak pernah mereka tuduhan untuk membunuh mereka Atau menangkap mereka Sebab itu tuan-tuan sekalian Kita orang-orang lama kita Pasti mengalami keperitan penjajahan Bagaimana dia kenakan cukai yang banyak atau kita baca sejarah Abdul Rahman Limbu Yang mempertahankan hak petani Bila Inggeris mengenakan cukai Waktu itu cukai 5 sen 5 sen zaman itu besar Kepada setiap kebun-kebun kelapa Yang hasilnya tak seberapa Tapi kenakan juga cukai Tanah tadi tanah orang yang Kita katakan miskin Bukan orang kaya Maka kisah Abdul Rahman Limbu Membela mereka di mahkamah sehingga mendapat kemenangan menakutkan Inggeris kerana ada orang cuba mencabar penjajahan yang mereka lakukan mereka jajah satu hal mereka buat undang-undang pencukaian yang berbagai untuk mengambil hak orang Islam tanpa sebenarnya dan itu yang mereka lakukan mereka jaga orang-orang berkuasa tapi orang ni tak campur mereka naikkan kadar elang orang-orang yang berkuasa dengan pemimpin tetapi dalam masa yang sama mereka kenakan tekanan pada rakyat seluruhnya. Maka bagaimana kita bila kita melalui detik-detik penghinaan seumpama itu. Baik hak kita diambil dan dicabul. Sistem pendidikan kita dikacau, diganggu, gugat. Bahkan akidah kita juga. Waktu Portugis masuk Melaka, Perkara pertama dibuat ialah ambil semua batu nisan umat Islam membina kota Eiffel Musa. Dan memaksa masuk Kristian. Kalau mereka engkar maka dibunuhnya. Itu pertama dibuat. Itu yang penjajah buat. Bila kita kenal balik sejarah penjajahan negara kita yang hampir lebih 400 tahun. Kalau kita ambil ke 1511 sampai lah 1957. Ini lebih 400 tahun bergilir antara kuasa Portugis, Belanda, Inggeris, Jepun dan kembali Inggeris. Panjang. Akhirnya kita bersyukur pada Allah. Pada detik 1957, 31 Ogos kita isyahkan kemerdekaan. Kita laungkan di setiap tempat dan negeri, kita merdeka. Kita menyebut perkataan merdeka, kalimah keramat. Setiap tahun merdeka. Kita angkat bendera kita. Jati diri kita dan sebagainya. Tetapi persoalan Benarkan negara-negara Islam Yang telah dijajah Sudah merdeka sepenuhnya Benarkan setiap penjajah yang masuk negara Islam Ikhlas memberi kemerdekaan Atau ada syarat Atau mereka meninggalkan virus Mereka meninggalkan penyakit dan kuman-kuman penjajah Kepada masyarakat ini yang kita nak cek balik diri kita. Apakah benar mereka dah keluar daripada bumi dan tanah air kita daripada penjajahan sebenar? Atau masih tinggal kesan-kesan penjajahan? Tuan-tuan sekalian, bila Allah SWT menyebut nilai kemerdekaan kita sebenar apa dia? Nilai kemerdekaan. Bila mana kita mampu mengikuti perintah Allah dengan sebenar. Kita berada dalam acuan Allah dengan sebenar kita berjaya menghalang penguasaan syaitan pada diri kita hawa nafsu pada diri kita dan juga mengawasi diri kita sendiri supaya tidak terpesona ujub, guruk dan sebagainya dan kita berjaya menghalang setiap perkara yang mengubah kepribadian Islam kita kerana bila orang kafir keluar dia dah ubah peribadi orang Islam orang Islam cuma tinggal nama peribadinya hilang dia masih hidup dalam kawalan penjajah. Dia masih hidup dalam acuan mereka. Berfikir cara mereka. Bertindak cara mereka. Bercakap cara mereka. Sedangkan Allah Ta'ala ciptakan kita dalam keadaan fitrah. Allah ciptakan kita dalam keadaan untuk menyembah dan beribadat padanya. Allah ciptakan kita dalam keadaan suci bersih. Yang kita doa setiap dalam solat kita ihdinas siratal mustaqim tunjukkan kami jalan yang lurus kita yakin dan percaya bila Allah sebut dalam surah al-baqarah ayat 120 apa kata Allah ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim walan tardha anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ain ma min Allah min waliyyin wala nasir ayat ini menghuraikan maksud penjajahan supaya kita sedar walau mereka orang kafir keluar mereka tidak keluar sepenuhnya dalam diri kita mereka mungkin keluar daripada negara kita bukan dalam diri kita bukan dengan cara kita berfikir bukan dalam cara kehidupan kita seharian ekonomi kita dan sebagainya Kata Allah Tidak akan sekali-kali Orang-orang Yahudi dan Kristian Akan reda dengan kamu Sehingga kamu mengikut jejak langkah mereka Yang ini sehingga kamu dijajah oleh mereka Dikuasai oleh mereka Katakanlah Sesungguhnya petunjuk Allah Itulah petunjuk sebenar Sekiranya kamu mengikut hawa nafsu mereka Sesudah datang kepada kamu ilmu kami maka kamu tidak akan jumpa penolong dan pembantu lagi maknanya kamu kekal hina dulu kita rasa hina dijajah tak, kita terus hina dalam kehidupan kenapa? kerana kita akan ikut acuan mereka dalam hadis Nabi kata apa? لَتَتَّبَعُنْ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِالشِّبْرِ وَذِرَعٍ بِالذِّرَعٍ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا فِي جُهْرِ الضَّبِّنِ لَتَّبَعْتُمُوهُمْ au ladakhaltumuh kamu akan ikut jejak langkah mereka sedikit demi sedikit kemudian jadi lebih banyak kemudian lebih banyak sehingga bila mereka masuk ke lubang biawak kamu ikut kata ulama maksud masuk ke lubang biawak sehingga mereka melakukan perkara tak logik pun kamu ikut tak logik masuk lubang biawak logik tak tuan-tuan nak masuk lubang biawak logik atau tak logik tak logik tapi kita ikut mereka bercinta sama jantan homoseks lesbian kita ikut akhir kita buat artis yang promosikan gay lesbian kita ikut akhirnya bila negara berdekatan dengan kita mula aktiraf gay maka kita pula mula masukkan hiburan-hiburan daripada kelompok artis gay filem-filem gay mula dimasukkan secara halus Budaya-budaya ini benda yang tak logik. Jantan sama jantan. Tak logik nak beranak macam mana? Tak logik tapi kita akan ikut. Artinya bila kita selusuri ayat al-Quran, Allah menyebut penjajahan itu, Kristian dan Yahudi dan agenda mereka akan terus berlangsung dalam jiwa kehidupan umat Islam. Akan terus berlangsung. Sebab itu banyak hadis menyuruh kita jangan ikut cara orang kafir. Bukan Rasulullah mengingatkan man tashabbaha minhum man tashabbaha bihim fa huwa minhum. Siapa ikut mereka jadilah mereka. Yang tuan-tuan duk baca ayat Fatihah setiap hari, apa yang tuan-tuan sebut? Selepas tuan-tuan baca ihdinas siratan mustaqim, tuan-tuan sebut dua golongan. Siratal ladzina an'amta alaihi, ghairil maghdubi alaihim waladh-dallin, ghairil maghdubi kita kata, Ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan yang engkau beri nikmat ke atas mereka. Bukannya jalan yang engkau murkai mereka. Siapa? Sepakat para ulama tafsir, maksud yang dimurkai, Yahudi. Waladhalin dan orang yang sesat. Sepakat para ulama tafsir menjadikan dhalin Kristian. Dua ni terus mengamalkan agenda penjajahan pada masyarakat. Dia terus buat. Sebab itu kita sentiasa Rasulullah ingatkan kita alert dengan setiap perbuatan kalau perbuatan tadi sama macam orang kape, kata Rasul khalifuhum jangan jadi macam mereka Tuan-tuan Rasulullah datang Madinah Rasulullah so, datang Madinah Maka Rasulullah berpuasa Ashura Tapi bila Nabi mengetahui orang Yahudi juga berpuasa Ashura Nabi kata apa? Kalau aku masih hidup lagi tahun depan Aku akan berpuasa sembilan Muharram Supaya tak sama Yahudi puasa 10 juga kita akan puasa 9 dan 10 kata Imam Syafi'i menyatakan rahmatullahi alaih kalau kita tak boleh puasa 9 dan 10 kita puasa 10 dan 11 kenapa menyalahi Yahudi di sebalik Yahudi itu buat ibadat juga di puasa Ashura di puasa Ashura dan kita juga puasa Ashura kita tahu kelebihan puasa Ashura kafarah dosa kita setahun tapi kita dianjurkan puasa juga sembilan. Kenapa? Menyalahi Yahudi. Bila seorang majusi datang, wakilnya mengadak Rasulullah. Dalam keadaan dia cukur. Ini. Nabi tanya, kenapa kamu cukur? Dia kata, kerana Tuhan ku yang menyuruhnya. Yang dia merujuk kepada Maharaja Parsi. Maharaja Parsi dia tak suka orang janggut. Maka rakyatnya dia minta cukur janggut. Lalu Rasulullah menyebut, Khaliful Mushrikin. Jangan ikut ni perangai majusi kamu simpan janggut Nabi suruh sahabat simpan janggut buang misai simpan janggut ufush shawar wasir liha supaya jangan sama bila Rasulullah melihat orang Islam bila makan senyap Nabi kata sila bercakap kerana tradisi orang Kristian bila mereka makan mereka senyap Yahudi juga begitu kita orang Islam bila makan bercakap. Sunat bercakap. Untuk menyalahi mereka. Tuan-tuan tengok kalau majlis makan protokol Kristian Yahudi dia akan bunyi sudung kat bu. Dia tak bercakap. Air bagi dia. Maka Rasulullah kata orang Islam bila makan sunat bercakap. Tapi kita tak cakap benda berat-berat lah. Yang -yang, tanya sedap ni apa khabar. Dari mana ni. Sambil makan kita bercakap. Mewujudkan ukhwah. Kasih sayang. Kenapa? Untuk menyalahi orang Kristian dan Yahudi bila makan tak bercakap. Orang Kristian Yahudi mereka tak ada rambut. Nabi kata, dah rambut kamu. Hina rambut kamu. Supaya menyalahi Yahudi. Setiap kali Rasulullah SAW mengatahui. Mana-mana perbuatan orang kafir, Kristian Yahudi. Nabi menyuruh orang Islam menyalahinya. Supaya tidak wujud penjajahan. tuan bila Orang Yahudi tak nak masuk Islam Memberi alasan satu benda Kenapa kita nak masuk Islam Muhammad pun mengadap Baitul Maqdis Maka turun ayat Supaya Rasulullah mengadap Baitullahil Haram Penurun ayat menukar Qiblat Yahudi menjadi marah Saya kulus sufaha uminan nas Ma wallahum an qiblatihim Allati kanu alaiha Dan berkatalah orang yang bodoh Allah menggambarkan kebodohan orang-orang Yahudi bodoh dia ni waktu mereka meng... tidak mau mengakui pertukaran Qiblat mereka berkata kenapa ditukar Qiblat yang selama ini mereka duduk adat kerana selama ini bila Nabi SAW mengadak Qiblat sekitar 18 bulan sebelum berlaku pertukaran Qiblat Yahudi cukup gembira diikut kita juga sama je agama kita Kenapa kita masuk Islam agama sama mengadak Baitul Maqdis maka bila berlaku pertukaran Qiblat Walau Yahudi juga tahu pertama kiblat bukan Baitul Maqdis. Sehingga Mekah dipenuhi dengan berhala maka diubah ke arah Baitul Maqdis. Kemudian dikembalikan semula. Kiblat yang utama. Kerana masjid yang pertama dibina ialah Mekah. Barulah Baitul ataupun Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa. Perkataan Al Aqsa merujuk jauh. Masjid haram dulu baru Masjid Al Aqsa jarak antar keduanya ialah 40 tahun maka kiblat pertama ialah masjid haram tapi dek kerana masjid haram penuh dengan berhala yang dibuat dibawa masuk oleh Amru bin Luhai dalam pengubahan agama Nabi Allah Ibrahim banyak berhala maka mula mengadak ke arah Baitul Maqdis Rasulullah dapat perintah mengadap masillah Masjid Al-Haram Baitullah al-musyarrafah. Baitullah al-musyarrafah. Ka al Kaabah al-musyarrafah. Maka Yahudi cukup marah. Tapi itu satu kemenangan pada umat Islam. Kenapa? Kita tak sama Yahudi. Yahudi tak boleh kata orang Islam sama dengan kita. Sama-sama mengadap Baitul Maqdis tak? Kami mengadap Kaabah. Kami tidak mengadap Baitul Maqdis. Maka di Baitul Maqdis pun kena mengadap Kaabah. Inilah dia apa yang Rasulullah lakukan. Jangan buat kerana penjajahan dalam Islam bila mana kita mula menyerupai perbuatan orang kafir. Itulah sebenarnya penjajahan. Kalaupun kita duduk negara orang kafir. Tapi kita tak ikut perangai orang kafir, kita tidak dijajah. Kita merdeka. Kalau kita duduk negara Islam, Islam merintah, tapi ikut cara orang kafir, kita dijajah. Pinjaman bank riba, dijajah. Walaupun kita tahu kesan riba, Besarnya dosa riba. Kita tahu bagaimana akibat riba. Kalau duduk dalam agama Islam tapi mengamankan riba, kita dijajah dengan sistem ekonomi mereka. Kalau kita duduk dalam negara bukan Islam, kita terselamat dari riba, kita tidak dijajah. Kerana kita berjaya mempertahankan identiti Islam kita. Rasulullah SAW bukan sekadar menyeru kita. Jangan menyerupai mana-mana orang kafir. Bukan jangan menyerupai perbuatan syaitan. Kerana setiap orang yang buat perkara, perangai, perbuatan syaitan, dia telah dijajak oleh syaitan. Ini disebut oleh Allah dalam Al-Quran, Istahwaza alaihimu syaitan. Syaitan telah menguasai mereka. Rasulullah bila sebut, tengok, ada orang makan tangan kiri. Nabi SAW kata, Allah tak kulu bishyimal. Fa'inna syaitan ayak kulu bisyimal. Jangan makan tangan kiri Syaitan makan tangan kiri Menyerupai syaitan Juga adalah penjahat Jangan Bila ada seorang sahabat Dia hilang slipper satu Dia pun pakai sebelah Dia pakai sebelah je slipper Satu hilang Kata Rasulullah SAW Sama ada kamu pakai dua-dua Ataupun kamu buang dua-dua Jangan memakai satu Kerana itu adalah cara syaitan pakai kita kalau hilang selipar kat masjid Hilang satu Satu je ada, kita pun pakailah sebelah Sengit berjalan Maka ini cara jalan share, tau Kata Rasul sama ada Kamu pakai dua-dua selipar Atau buang dua-dua Alang-alang hilang, hilang sebelah Terus jalan kaki ayam Sebab mana lebih kita nampak orang tu gila Jalan selipar sebelah ke Jalan tak ada selipar Mana nampak lebih gila Kau tuan-tuan tengok lah sebab kerja syaitan nak jadikan orang tu dipandang hina syaitan nak jadikan orang beriman dengan ikut syaitan dipandang hina sebab itu bila seorang dirasuk syaitan kan nampak hina nak berdiri tegak pun tak boleh duk mengaum macam itu mengaum sebab ikut syaitan bila dia marah kan nampak hina sampai dah tak kenal lagi siapa depan ni sebab syaitan dah masuk tu Nabi ingatkan jangan marah kerana syaitan masuk la taqda' la taqda' la taqda' faraddadamiraran jangan marah, jangan marah, jangan marah kenapa? kerana kita menjadi hina ketika marah Nabi Musa AS bertemu dengan Iblis kemudian Iblis berkata wahai Musa dalam hadis panjang hei Musa aku nak dedahkan satu rahsia pada kamu bila mana yang kamu lihat seorang marah ketahuilah bukan dia tapi aku kalau seorang itu dalam keadaan marah bukan dia tapi aku. Akulah yang berada dalam matanya. Akulah yang berada dalam dirinya. Saya nampak hina orang marah. Hina. Mungkin dia campur harta dia. Mungkin dia pukul isteri dia. Mungkin-mungkin. Hina dia. Kan itulah dikendaki oleh syaitan. Sebab itu Nabi saat kita bila marah ambil uruk. Semayang. Yang tengah berdiri duduk. Tengah duduk baring. Jangan sampai syaitan kuasai kita. Kalau boleh tinggalkan tempat tadi. Kalau tidak kita jadi hina. Akhirnya orang pakat pulau kita sebab kita ada sebab marah tadi. Orang tak kawan kita. Itu yang dikendaki oleh syaitan. Akhirnya kita murung sendirian. Itu yang dikendaki oleh syaitan. Sebab itu kita kena tengok. Segala perangai syaitan dalam diri kita. Untuk kita buang. Kan itu penjajahan. Orang penjajahan yang berupa perangai-perangai orang kafir. Yang saya beri beberapa contoh tadi. Bak makan kita, bak minum kita, bak berpakaian kita. Kalau pakaian itu mampu kita bezakan orang kafir, sila bezakan. Sehingga Umar Al-Khattab kita hantar seorang pemimpin Islam di wilayah Azerbaijan. Kita tahu Azerbaijan memeluk Islam zaman Umar Al-Khattab. Azerbaijan dulu pada Malaysia hantar gubernur antara nasihat Umar Al-Khattab kepada gubernurnya dia kata apa jangan kamu pakai pakaian mereka jangan pakai pakaian mereka pakai pakaian kamu kerana pakaian itu sudah dikenali sebagai orang Islam kalau kamu pakai pakaian mereka seperti kamu nampak kafir maknanya tuan-tuan kita kau duduk dalam negara orang kafir. Bukan islam. Jangan pakai pakaian sehingga nampak kita sebahagia mereka. Biar lain sikit. Biar nampak kita Islam. Rumah kita, jangan nampak macam rumah kita sama macam rumah orang kafir. Biar nampak beza sikit. Tak tahu rumah bila di Bismillah depan, Assalamualaikum depan. Bagus. Kan itu menunjukkan rumah orang Islam. Kita kedai. Jangan kedai kita dengan kudang kafir nampak sama. Sebab sama-sama nama masalah belakang. Kita pun confused. Kedai stick and meat. Oh, Islam ke kapi, susah hati kita. Allah tak pada orang Islam punya. Pengusi masjid punya. Tapi dia punya gambaran tu macam kedai orang kapi, kita pun jadi was-was. Apa salah tak bismillah depan? Kita tu confident. Bismillah. Kedai stick, confident kita nak makan. Biar kita orang Islam biar dikenali dari jauh. Jangan kena interview dulu siapa owner dia, siapa pemilik tengok lesen, confuse kita. Sampai kalau kita pergi Vietnam pun Dari jauh dah nampak Oh kedai orang Islam Pergi China Dari jauh nampak Ini kedai orang Islam Kerajaan China Bila mereka nak tekan umat Islam di Xinjiang, Dan termasuk beberapa provinsi lain Mana-mana ada alamat Islam pada kedai Mereka suruh buang Supaya nampak macam kedai kafe juga Dan mereka nak buang identiti Kita orang Islam kat Malaysia Kita masyarakat majmuk Kadang-kadang kita yang saya sebut nak bagi nama syarikat biar happening sikit. Bagus kita tak tak ada masalah benda tu itu mungkin kaedah pemasaran marketing. Maka nama tak bunyi nama kampung. Tak ada dah restoran Mak Jah ke Mak Ngah tak bunyi dah sekarang. Bunyi semua macam Mak Saleh belaka. Nampak international. Konong. Sehingga saya katakan meragukan orang Islam sendiri. Ragu orang Islam. Kita tetap jaga imej Islam kita. Jaga imej Islam kita Kalau tidak berarti kita telah dijajah dengan cara orang kafir Berfikir Berniaga Kita tetap bila berniaga tunjuk imej Islam kita Ini orang merdeka Yakin Dan antara penjajahan ketiga yang perlu kita elak Kita dah sebut Orang kafirnya Syaitannya Penjajahan ketiga Ialah penjajahan hawa nafsu Lepas itu, Nabi kita Al-Ajiz Man man atba annafsuhu hawah orang paling lemah yang dirinya tunduk kepada hawa nafsu Dia dia dijajah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan salathun muhlikat. Ada tiga perkara yang membinasakan. Syuhun muta wa hawa muttaba wa i'jabul mar'i bi nafsihi. Tiga perkara yang membinasakan manusia. Pertama, kedekut yang ditaati. Maknanya kita dok ikut je perangai kedekut kita tu. Tak kira dengan siapa. Buah kedekut tu ikut sepanjang masa. Sampai ketua kedekut lagi. Ini binasa. Sepatutnya kita dah tua-tua, itulah simpanan paling banyak yang perlu kita ada. Sedekah. Bukan kedekut. Sedekah. Kerana setiap orang akan bernaung di bawah sedekahnya di pada masyarakat. Tentang kita dibangkitkan pada masyarakat. Ada orang dia ada naungan, ada payung. Payung tu apa dia? Sedekah dia. Banyak sedekah dia, luaslah naungan dia. Banyaklah orang yang dia boleh tolong dan beri syafaat. Sebagaimana kita tengok hari ini, dia asbab kita sedekah, banyak orang dapat manfaat. Demikian akhirat kelak. Yang kedua kata Rasulullah, hawa mutabak, hawa nafsu yang dituruti. Binasa kita. Kalau kita ikut hawa nafsu, Maka kita sebenarnya dijajah. Tentang apa sebut? Bila kita sebut hawa nafsu tu apa? Itu benda yang kita tak letakkan satu batasan. Kalau jadi main-main je. Langgar semua waktu solat. Langgar semua adab akhlak. Langgar semua. Namanya main. Kalau makan-makan je. Langgar hukum hakan syubah. Dan tak lagi fikir mudara itu dan ini. Dia jadi makan. Tanpa fikir penyakit itu penyakit ini. Maka ini kau awal nafsu. Kalau dia bercakap, bercakap je. Tak kira tajuk tu mengumpat orang, mengeji orang rendah, orang tak kira dia cakap. Ini panggil hawan mutabak. Apa yang kita nak, kita tak letak dawabik. Kita tak letak garis panduan. Tentang kita nak makan, kita perlu ada garis panduan. Makanan yang syubah kita tak makan. Kita bukan cerita sedap, asal sedap makan. Kita pun dengan mudah menghalalkan. Nuh no, ada Berapa kedai bukan Muslim, bukan Islam. Orang Islam beratur makan. Jabatan Mufti beri nasihat. Ni kedai ni belum pernah minta halal. Belum pernah. Dan orang Islam patut berfikir. Tak dikira sedap. Dia sedap, dia beratur, dia masuk. Ini ikut awal nafsu. Asal sedap. Langsung tak nak cek. Sama juga bila dia kawan, dia kawan je semua orang. Ikut awal nafsu. Kita kalau kawan tengok juga sebab kawan ni boleh mengganggu agama kita. Al mar'u 'ala dini khalili falyanzur man yukhalil. Agama seseorang melihat kepada kawannya, maka tengok siapa kawan kamu. Nanti akhirat kelak orang akan menyebut ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani 'ani dhikr ba'da ijaani. Aduh celakanya kenapa aku berkawan dengan dia? Dia telah sesatkan aku supaya aku dapat petunjuk. Antara penyesalan akhirat kelak, kerana salah pilih kawan. <coughs> Tentang kita dah makin tua ni, kawan kena pandai pilih. Dah makin tua. Silap pilih kawan. <coughs> Akhirnya patut ni kecendungan untuk memperbanyakkan amal akhirat bertukar. Akhirnya kita pun belah tepi balik. Ha, dan belah tepi ambuk habislah kita. <coughs> Umur tua, dia rasa muda balik Dia rasa nak Bojeng balik Sehingga dia lupa umur dia Dia lupa persiapan dia Dia lupa bekalan dia Dia lupa tempoh tamat dia Dia lupa benda tu Orang dulu tuan-tuan Bila nampak jawapan tu jadi bimbang Aban bin Usman dia ni tiap-tiap malam pergi ke kubur. tiap-tiap <coughs> malam ke kubur. Bakit. Berdoa, menangis. Ada seorang ulama' duduk perhati. Lepas solat isyak, dia akan kemah masjid tu. Dia tak keluar lagi. Kemah. Lepas tu dia hilang. Subuh balik, datang. Mana orang ni pergi? Rupanya dia pergi kat kubur bakit, dia menangis. Tiap malam. Maka orang ni tanya, boleh saya tanya satu soalan. Saya tengok keluar tuan, dia ni peniaga. Korporat. Saya tengok tuan, tekung solat. Lepas solat isyak, tolong kemah masjid. Bukan JK masjid. Dia kemah, suka rela. Lepas tu tuan hilang. Saya sengaja ikut, saya nampak tuan pergi kat kubur. Tuan nangis, kenapa? Dia kata, satu hari aku tengok cermin. Aku nampak di rambutku ada sorak uban. Maka aku takut dan gerum. Mungkin itu tanda kematianku. Seorang uban. ni. Takut. Kerana itu aku menangis. Kerana itu aku bersungguh-sungguh dalam ibadat. Tuan-tuan tahu bahawa Uban salah satu daripada lima utusan malaikat Maut. Uban salah satu daripada lima utusan malaikat Maut. Tu tuan tengok dengan Uban ni Uban, nyakit kot Ustaz. Tu kita hitamkan Uban tu uban ni makruh kita cabut. Sesetengah ulama kata haram. Kalau mazhab kita makruhlah. Bukan kata haram. Uban ni tak boleh warna hitam. Nak warna warna lain. Sesetengah ulama mengharamkan menghitamkan uban. Kerana ia menyembuh atau bersifat tajlis penipuan. Habis kenapa nak kekal sangat uban? Supaya kita sentiasa ingat ada amaran di badan kita. Ada peringatan di badan kita tentang kematian. Ini kisah Aban bin Uthman. Dek satu Uban. Pada dia dah baik dah. Bagus dah ibadat dia. Dia mula tahu dia perlu lebih kuat. Jadi kita kalau tua-tua silap pilih kawan. Uban dari rambut sampai ke janggut. Bulu ketiak pun Uban. Tiba-tiba perangai kita masih macam perangai orang muda. Antara suatu keaiban. Bila kamu jumpa orang tua berperangai orang muda. Aib. Dan antara satu ke Kehebatan. Bila kamu jumpa orang muda berperangai orang tua Maksudnya dia bersiap sedia untuk mati Walau dia masih muda Muda lagi baru umur 18 lagi Masjid rajin tak miss Baca Quran Baca Yasin Baca sekian Ingat mati Ini ajaib Tapi orang paling pelik Orang dah tua tapi perangai budak Orang pagi-pagi sibuk ke masjid Dia pagi-pagi sibuk jogi Orang malam duk sibuk ceramah Dia sibuk main futsal Tua dah ni umur 60 main futsal, main badminton. Dia pilih mati di situ. Kita tuan-tuan mati kita tahu rahsia Allah. Tapi kita kena berusaha untuk memilihnya di mana dan bagaimana kita boleh berusaha untuk pilih. Ada seorang anak buah saya dia sentiasa berdoa biar dia mati hari Jumaat. Itu doa dia. Kerana dia ingat mak dia juga mati hari Jumaat. Dia nak mati hari Jumaat. Dan di antara doanya dia berdoa pada Allah supaya dia tak nyanyok ketika mana nak mati sehingga dia lupa sebut la ilaha illallah. Itu selalu di doa dan itu selalu dibimbang. Akhirnya Allah hilangkan segala kebimbangannya, dia mati hari Jumaat, dia mati dan mengucap kalimah la ilaha illallah. Sebab tu kata ulama mati ni memanglah kita tak tahu bila di mana tapi kita boleh pilih sebagai satu bentuk doa. Ni saya dah tua-tua macam ni saya tak nak dah main-main ni, saya takut mati kat situ. Saya sentiasa pilih berada di rumah Allah, biar saya mati sebagai tetamu Allah, di rumah Allah. Saya sentiasa pilih untuk banyakkan baca Quran, baik saya mati tengah baca Quran. Saya sentiasa pilih duduk majlis ilmu, biar saya mati dalam majlis ilmu. Umur dah tua. Sebab itu kalau kita duduk ikut awal nafsu kita, tua pun kita lupa. Tua ni kita lupa. Orang kalau ikut awal nafsu, dia tua pun dilupa di dia tua. Tu dia kata apa sangat tua. Tua ni cuma angka. Ha, tak sedar diri lah tu. Tua cuma angka saat kita tetap muda. Itu yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Qalbul mu'min syabun. Hati orang beriman sentiasa muda pada dua perkara. Pada dua perkara. Pertama, tamak pada harta. Yang kedua, rasa panjang umur. Dia sentiasa rasa tak mungkin berlaku lagi pada dia tanya orang umur 60 rasa boleh lagi 10 tahun 70 tanya umur 70 rasa boleh lagi 10 tahun 80 padahal dia dah keluar daripada garisan umur Rasulullah sebut amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalla man jawada zalika umur umatku rata-rata 60 70 sikit je boleh melepasi tuan-tuan kita dah 70 lebih maknanya tak ada harapan dah dekat tapi tak ustaz saya punya keturunan 97 tak mati lagi saya. ha, dia tak sedar diri dah tu kemudian dengan yang Rasulullah sebut muda pada tamak pada harta dah tua pun dia nak kaya dia nak kaya bukan kaya untuk menambahkan ibadat bukan yang tu nak kaya untuk dia rasa kaya itu kalau buat kursus kaya datang lagi dia nak lagi kaya masuk lagi coaching Mak kaya ni. Dah tua. Itu yang disebut oleh Nabi SAW. Qalbun mu'min syabun. Hati orang beriman sentiasa muda pada dua benda. Al-hirsu wa tul amal. Tamak pada harta dan rasa panjang usia. Tonton cuba tanya orang yang umur agak-agak lebih tanya dia. Agak-agak pak cik mati bila? Eh lambat lagi. Orang muda mati dulu ni. Zaman sekarang ramai orang muda mati sat, orang tua lambat. Ha, dia tak sedar diri dia tu. Tuan-tuan bukan cerita siapa Cerita kita Bila kita sampai satu usia Kena tahu kematian tu di mana Tapi kalau kita Dijajah oleh hawa nafsu Kita lupa benda tu Yang jenis tidur Dijajah oleh hawa nafsu tidur Maka dibiarkan dirinya diulik dengan mimpi-mimpi palsu Sampai terlepas tahajudnya Terlepas subuh jemaahnya Maka rugi dia yang banyak habiskan masanya untuk makan dan minum sehingga terlupa dia masa-masa yang begitu bernilai untuk dia habisi dalam ketaatan. Sebab itu dalam hadis Nabi kata apa? A'dzarallahu ilam akhar umrahu hatta sittina aman. Oh, kama Allah tak akan terima apa-apa alasan bila Allah beri orang tu umur 60 tahun. Tuhan tak akan terima alasan. Seorang bila Allah beri dia umur 60, Berarti tidak ada alasan yang diterima daripada dia. Dia tak boleh kata saya sakit lutut itu ini tak ada alasan. Umur 60 tak ada alasan. Umur 60 kalau hal dunia kita pencet. Maksudnya kita dapat gaji free. Walaupun separuh namun pencet. Sama juga hal akhirat. Kalau kita masa muda buat ibadat. Masuk tua kita uzur. Kita dapat pahala free. Dulu saat muda-muda saya rajin masjid ni dah tua. Pahala jalan. Sebab Nabi menyatakan idza maridul am au safara kutibalau mislama Bila seorang hamba itu sakit atau musafir kutibalau mislama kana ya'malu muqiman sahihan. Allah tetap cahat, tetap catat pahalanya macam dibuat ibadat ketika sihat. Ini kita masa sihat memang pergi masjid. Tiba hari ni sakit jantung bla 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 kita pun tak pergi pahala jalan tapi orang yang tak buat masa muda dia masuk umur 60 dia pun sakit pahala dia tak jalan maka dia tak boleh ada alasan menaikkan dia kena datang dia tak boleh alasan tak diterima alasan dia sebab tu tuan-tuan sekalian kita kena berusaha sungguh-sungguh mengelakkan penjajahan yang merugikan kita ini penjajahan yang namanya Jepun yang namanya Belanda Portugis itu satu penjajahan kecil. Mungkin asbab penjajahan itu seorang tu masuk syurga. Mati syahid. Asbab penjajahan tadi. Tapi penjajahan syaitan, penjajahan hawa nafsu, penjajahan cari hidup orang kafir itu yang menjadikan mati kita suul khatimah. Mati dalam mati yang buruk. Kalau namanya penjajahan kafir yang yang bersifat menjajah negara, kita mungkin mati syahid. Kita lawan, mati syahid. Wa ima syahid dunia akhirat atau mungkin syahid akhirat saja. Tapi bila dijajah oleh syaitan, kita tak mati syahid. Kita mati su'u khatimah. Bila dijajah oleh hawa nafsu dan kita mati kerana jajah hawa nafsu, kita mati su'u khatimah. Kalau kita dijajah oleh perangai pemikiran orang kafir dalam hidup kita, Mati dalam keadaan berfikir macam tu Kita tak akan mati dengan husnul khatimah Suruh khatimah Sebab itulah penjajahan itu yang paling kita takut Bukan penjajahan yang bersifat macam Saya katakan langgar negara Bukan itu yang paling kita bimbang Walaupun kita juga tak nak Tak mau Tapi penjajahan yang kita bimbang Ia berlaku dalam diri kita tanpa kita sedar Lalu cara fikir kita macam orang kafir Cara bertindak kita macam orang kafir Hiburan kita macam orang kafir. Cereski kita macam orang kafir. Kemudian hidup kita pula dijajah hawa nafsu. Kemudian kita ikut syaitan dan semua perbuatan kita. Semua perbuatan. Kita biarkan syaitan. Menguasai diri kita. Hatta kalau kita tak terkejut subuh, kita pun tak rasa apa. Saya akan Nabi SAW menyatakan orang yang tak bangun subuh. Zakar rajul bala syaitan fi udhuni. Syaitan telah kencing dalam telinga dia. Yang tak bangun subuh, tak bangun kia. Okay, syaitan kena kencing. Syaitan kencing dia. Dia tak rasa apa. Dia rasa sedap tidur sah pagi-pagi ekor selimut tebal. Tak syaitan kencing kat dengar kamu sampai tak dengar azan. Azan yang orang beriman akan dengar. Tonton kita dengar azan bukan sebab telinga kita, sebab iman kita. Kan itu orang ada iman bila dengar azan panggilan tu kuat untuk bangunkan dia. Walau selain mana pun tidur dia, kuat untuk bangunkan dia. Tapi kalau dibiarkan syaitan jajah dia lalu kencing dia, Lalu syaitan berkata kepada dia saat kali dia nak bangun, alaika lailun tawil farkut. Malam masih panjang, tidur lagi, sikit lagi. Kamu kan semalam tidur lewat, tak cukup 4 jam tu. Sebagaimana saranan doktor. Huh, dia bagi syaitan ni bagi ilmu kedoktoran pula. Tidurlah, qada saya sekali apa salahnya? Kita pun tidur, qada. Dah tua-tua subuh qada juga. Kita lupa dijajah oleh syaitan itu tuan-tuan perasan atau tuan tak perasan setiap kali kita tidur bila mana kita nak bangun seperti satu bisikan berkata lambat lagi subuh ni. Lambat. Bila subuh dah masuk dibisik lagi lambat lagi qomat. Bila qomat dah imam tu baca panjang sempat lagi. Dia terus bisik akhirnya habis babas. Dah tak ada subuh hari tu. Itulah jajahan syaitan pada kita. Itu inilah perkara yang patut kita jauhi dalam hidup kita penjajahan ini, maka kita fahami kemerdekaan dengan maksud yang sebenar, bukan sekadar kemerdekaan bebas daripada penjajahan material tapi penjajahan-penjajahan dalam ini yang paling kita bimbang kalau sekiranya kita dijajah dengan elemen yang saya sebutkan tadi, maka ia menyebabkan seorang tadi su'ul khatimah, tapi kalau dia berjaya membebaskan dirinya daripada penjajahan hawa nafsu syaitannya dan budaya kehidupan orang kafir maka dia akan mati dan khusun khatimah itulah doa kita itulah dia niat dan keazaman kita dan begitu harapan kita supaya umur kita dikhatami dengan kebaikan diterima segala amalan dibebaskan kita daripada segala penjajahan yang merugikan ini saya sesekadar itu perkongsian pada malam ini yang baik datang dari Allah yang lemah datang daripada diri saya sendiri wabillahi taufiq hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh